Jumpa lagi kita hari ini. Menu yang Bob nak bagi tahukan hari ini sikit renyah, tapi bila makan Bob cakap siapa peminat ikan patin. Bob ada ikan patin hari ini. Apa Bob nak masak ikan patin ni? Bukan asam pedas, bukan singgang, tapi Bob nak steamkan dia. Resepi Bob hari ini, ikan patin steam bersama halia dan bunga kantan. Best kan? Bunyi sedap kan? Ikan steam patin ni, selain daripada ikan patin yang Bob dah bersihkan ni, dari seko ni, cantik ni, kalau tak ada ikan patin, you guys nak pakai ikan siakap ke, nak pakai ikan kembung pun boleh. Tak jadi masalah. Resepi ni paling senang sebab Bob ada ikan patin, Bob pakai ikan patin. Nak pakai ikan merah, ikan apa, rohu, ikan talapia pun jalan je. Yang penting ikan dia dan bahan-bahan dia mesti ada. So, next barang-barang dia ialah bahan-bahan yang untuk steam ni ialah bunga kantan. Okey, macam Bob cakap tadi, halia dan bunga kantan kan? Bunga kantan ni nak kena slice dah halu-halu cantik ni ha. Okey? Kemudian kita mesti ada halia. Halia ni pun dah diracik halus-halus cantik macam ni. Betul tak? Dan Bob ada bawang putih. Okey, bawang putih kalau nak ketuk jalan ataupun nak chop, Bob suka biar ada slice macam ni sebab bila makan ada kanji-kanji. Dan cili merah yang telah pun dijulienkan memanjang, kau nak chop pun boleh, nak slice pun boleh lah. Bob nak buat cantik sebab tu Bob buat julien. Okey, cili padi nak rasa pedas-pedas sikit, ketuk-ketuk-ketuk, dah siap. Okey. Dan ini aksesori yang lain, tomato. Tomato ni Bob ada tadi dah petik ais. So ada sebiji dua, Bob ambil sebiji ni, Bob potong empat, potong wedges. Lepas tu masuk dia. Kalau tak ada, no worry. It's just an accessory, terpulang. Dan kita punya serai. Serai mesti ada. Barulah sedap sikit ada serai, ada lemon-lemon grass dia punya rasa kan. Dia racik halu-halu, dapat empat ketul lah. Serai ni pun, empat lima ketul pun dah cantik dah. Ya. Next. Ini dia. Kita punya coriander ataupun daun ketumbar. Daun ketumbar ni macam Bob cakap awal tadi, just plucking-plucking je, masukkan situ untuk kita punya decoration last bila kita nak steam dia nanti. Dan kita punya ni daun bawang kita. Bawang kita dipotong paling panjang ni, seperti panjang-panjang macam ni. Alright. So, apa lagi? Dan kita punya limau nipis. Limau nipis pula dipotong tiga tu dan kemudian Bob letak air sikit biar ada sos dia untuk Bob taburkan atas ikan nanti kejap lagi sebelum steam. Okey, kita tengok betul-betul macam lagi macam mana. Dan semestinya bila benda ni nak dah ada, Bob gunakan Kikkoman oyster sauce. Okey, ini memang kalau ada benda ni oyster sauce cantik. Dan juga Bob gunakan kicap cair. Kikkoman, produk Kikkoman. Cantik ni. Dan tentunya kita ada sesame oil sikit je buat nak pakai tuang atas dia macam Chinese Chinese style. Barulah miau. So, apa Bob perlukan? Bob panaskan kuali ni. Setengah orang bila nak steam ni, dia kata dia malas, dia nak campak-campak dah ikan, lepas tu dia masuk dalam oven dia steam saja kan. Pun boleh, tapi Bob suka buat benda ni macam serai dia, dia punya halia dia, dia punya bawang. Bob nak masak sikit sebelum Bob marinate ikan dia. Tak kisahlah ikan merah macam Bob cakap tadi, ikan merah ke, tapi Bob ikan patin ni sebab ikan patin dia ada bau dia sikit macam hanya-hanya, tapi nak kena tengok juga bila kita sauté, kita marinate dia biar masuk dalam steam bau sedap. Okey, panaskan kuali kita. Ni hujan-hujan ni makan steam-steam. Memang steam. Minyak sedikit. Okey, tak perlu banyak sangat. Alright. Tutup dia. Kemudian kita ada, kita ambil macam ni. Tak panas, biarkan panas sikit. So, ambil kita punya bawang kita yang dah slice tadi, kita masukkan ke dalam. Masukkan terus. Jangan pening-pening. Masukkan terus. Biar dia layu-layu sikit. Kemudian kita ambil kita punya bawang putih. Bawang putih ni pun Bob macam Bob cakap lah. Kalau you guys tak nak slice macam Bob tak nak slice, nak ketuk ataupun nak chop, terpulang. Masuk dalam. Habiskan. Okey. Dah pun layu bawang dia.
Masukkan, campakkan kita punya cili ni ha. Kalau nak pernah masuk, buat masa ada 5, 6, 7, 7, 8 keping ni. Masuk, campakkan dalam. Masukkan dalam ni. Masukkan terus halia kita. Ha, nama pun steam halia. Dengan kita punya bunga kantan ni. Ha, lambakkan dalam dia. Habis kita. Kacau sekejap. Ha, masuk bunga kantan ni. Kalau dah bau dia, korang tak boleh tahan. Ha. Okey, kemudian masukkan kita punya daun, apa daun pula dah satu-satu sebab bau sedap sangat. Kita punya ni serai kita yang telah diracik ni. Ha, nampak tak? Tengah orang dia pakai daun limau purut pun boleh kalau you guys nak start, tapi Bob tak nak sebab daun limau, Bob dia ada limau ni dah masam, Bob tak nak terlalu masam sangat. Sebab dah ada lemon grass sikit serai kita, bunga kantan yang manis tu bau dia, dia punya rasa dia. So biarkan macam tu. So apa lagi? Ah, boleh letakkan air sikit supaya dia tak hangus. Kemudian, ini dia. Baru buka pula benda ni. Kita punya kikoman kicap cair kita ni. Tu dia dah mai. Kicap cair letakkan sedikit. Jangan banyak-banyak sangat sebab tak nak terlalu masin. Kita punya oyster sauce pun ada juga kikoman ni kan. Jangan terlalu banyak sangat, tapi kikoman ni, kikoman oyster sauce ni memang pati dia memang orang cakap apa, memang miau lah kalau kita pakai. Kita kacaukan dia. Nampak tak? Nanti lepas tu pula apa lagi kita nak letak tadi? Lupa pula kita punya air asam limau ni letak dalam. Air limau masukkan ke dalam. Dia punya dalam ni jangan buang. Kita taburkan dekat atas kita punya ikan ni, letak kat atas ni. 2-3 kalau nak steam nanti, biarkan dia masam sikit. Dah, letak kat tepi. So, dah pun nak siap dah tu. Tak payah pening-pening. Bob letak air sikit je lagi. Cukup. Bob matikan dia punya heat dia, panas dia. Kemudian, ambil sendok. Ini cara dia. Ambil sendok. Kemudian, Bob tuangkan atas ikan dia. Bila pun, ini pun ada cara juga. Dekat dalam ikan dia, dalam apa, perut ikan dia ni pun nak kena letak juga. Sebab kita dah kelak-kelakkan dia tadi kan. Nampak macam penuh barang-barang dalam ni. Tapi bila makan steam nanti, dia mengeluarkan air dia. Sebab steam dia, memang miau lah. Letak bawah-bawah dia pun tak apa. Boleh. Biar dia betul-betul. Jangan membazir, yang lalas ni pun boleh letak dalam. Kat bawah-bawah ikan dia pun boleh. Kan? Ini sebab bunga kantan dengan serai, bila dengan halia, bila kita combine kan. Kena pula air panas-panas ni. Tak boleh tahan, dek. Okey. So, bila macam ni, dah siap macam ni, Bob ambil tomato tadi, Bob taburkan ke atas. Tomato ni aksesori-aksesori dia. Bob taburkan ke atas. Dengan tak besar. Okey. Bunga dia apa? Bunga kantan pula. Bunga apa? Koriander ni, daun koriander, bunga koriander pula satu-satu. Daun koriander ni Bob ambil, Bob macam kita dah plak-plak dia tadi, letakkan ke atas. Nampak? Tinggalkan sikit, jangan banyak, jangan pakai semua untuk kita punya garnish nanti. Okey, samalah dengan kita punya daun bawang yang kita tinggalkan. So, dia akan nampak jadi begini. So, bila dah macam ni, kita terus masuk dalam steam. Steam kita pun dah ada, pakai Unox. Mana yang dekat rumah tu, kalau pakai steam yang bulat tu kan, ataupun yang kita dah beli kat go shop ke mana ke, yang 4 segi tu steam, pun boleh lebih kurang dalam 15 ke 20 minit, tengok saiz. Kalau macam ni, lebih kurang dalam 20 minit kita steamkan dia. Alright? Kita punya ikan pun dah masak, oven pun dah berbunyi. Tu dia, tengok tu, dia punya asap keluar. Pelan-pelan kasih tengok. Menarik tak menarik? Kita keluarkan, kena hati-hati. Yang mana yang dekat rumah tu, pakai steamer yang dekat rumah tu, memang panas. Pakai gila pun air dia mengecik. Tu dia. So, benda ni bila dah ada ni, sebab dia punya serai, dia punya halia dekat atas, kita ambil, kita mandikan dia sikit.
Apa salah ikan pun nak mandi. Kasi nampak shining sikit. Kuah dia ni kan. Macam ni. Nampak tak? So, bila dah siap, bila dah ada ni, Bob ambil cili yang telah Bob mula-mula tadi kita dah racik dia tu, kita letak atas. And then kita punya daun bawang kita biar nampak fresh cantik. Biar nampak mewah dekat dalam, orang cakap apa, dalam ikan punya bowl ni. Lepas tu yang lain, daun-daun ketumbar yang balance tadi pun, kalau nak campakkan ke atas, macam Bob suka tak campak, lalas dia biar ada bau sikit, bau daun ketumbar dia pun boleh. Bila makan pun nampak rasa macam fresh, betul tak? Nampak. So, dah siap nak rasa sos dia sikit. Tengok macam mana. Bismillahirrahmanirrahim. Asam dia. Dia punya masin dia. Dia punya daripada oyster sauce. So, dah pun siap. Kita punya steam ikan patin bersama bunga kantan dan halia. Jangan lupa cuba kat rumah. Nasi panas dengan sos dia sikit ni. Miau. Selamat mencuba. Chef Bob can cook. You guys also can cook. Selamat mencuba.